Uh, masa mula-mula saya kenal Shah tu masa saya balik daripada Olimpik. Uh, Olimpik London. Saya berkayuh masa tu dia uh, di dalam program serantau di Perak. Ipoh. Uh, jadi waktu tu saya dah berkayuh dengan beliau. Masa tu dia kurus kering lagi. And then uh, saya nampak lah dia ni memang uh, ada cita-cita tinggi lah untuk pergi jauh. Sebab saya ingat saya berkayuh dengan dia dalam 80km je tu. Pergi Batu Gajah. Uh, pergi apa nama... Um, apa nama tempat tu lah, saya lupa lah tapi uh, bila on the way balik tu sebelum sampai ke finishing kita tu oh dia sprint tau dia sprint saya nampak dia sprint nampak semangat lah kan dia sprint jadi saya nampak okay. Uh, budak ni semangat ni bagus ni boleh pergi jauh ni uh, lepas tu after few years tu tengok dia masuk program uh, apa program pelapis di majlis negara uh, tapi waktu tu beliau uh, second to uh, father punya abang Uh, toy toy macam Fidaus Fidaus Zonis Fidaus Zonis uh, so uh, tu saya nampak lah, dua pelumba ni memang uh, ada potensi besar, boleh pergi jauh, ada sizing dan sebagainya lah. Uh, tapi bila dia dah berlatih bersama saya di Melbourne tu, uh, dan saya nampak lah dia ni adalah uh, potential untuk uh, apa nama kira, untuk jadi uh, the next generation lah, uh, the big the big uh, future for Malaysia insyaAllah. Okay, first actually, um, masa kita uh, dah tahu ke final tu, actually apa yang saya bincang dengan Syahs cakap, uh, nombor satu paling penting keselamatan lah. Kita tak nak ada kemalangan dan juga kecederaan sebab uh, kita tahu uh, dalam tu uh, ada seorang rider uh, Victoria Institute of Sport tu, VAS, uh, he's a bit tricky lah. Dia suka mencelah, suka masuk dalam uh, dan kita takut nanti mungkin dia boleh mengakibatkan kemalangan. Jadi saya rasa uh, saya saya beritahu dia Syah uh, just be careful lah. Uh, kita tak nak anything impit, uh, kita tak nak ada blocking. Usually bila kita berlumba uh, masa dekat dekat uh, apa nama race around Victoria ni usually uh, sebab dia tahu saya Dan Syah uh, macam uh, one of the world class punya cyclist. So usually dia akan gunakan taktik untuk menempel di belah luar lah. Dia tu blocking, blocking di belah luar. So sometimes kalau kita blocking di belah luar tu, silap hari bulan kalau ada belakang-belakang ni lose, lose control dan sebagainya, boleh mengakibatkan kemalangan lah. Jadi saya beritahu Shah be careful nombor satu. Nombor dua, uh, just to make sure either one of, one of us menang lah kan. Saya cakap, tak kira lah aku menang ke kau menang, at least one of us kena menang. Uh, tapi kita tak berpakat pun, kita just, okay. Tak kisahlah macam mana janji seorang daripada kita kena menang ini kan. And then bila tengokkan kepada uh, race position semua tu bila kita dah mula semua uh, and then uh, saya just uh, nak pergi full gas lah to the front kita panggil Senko. Senko tu um, a rider yang pergi for the long sprint. Dia dalam carry ni dia ada tiga. kita ada Senko, Makuri dan Oikomi. So Senko tu dia pergi for the long sprint. Uh, Makuri tu dia pergi for the long uh, uh, medium distance. Mid distance mungkin dalam dalam selek-selek setengah macam tu. Uh, so, uh, Oikomi adalah yang short distance lah di sprint. Usually, one lap ataupun uh, kurang lah. Kurang daripada one lap macam tu lah. So, uh, saya decided to go Senko lah. Saya tak ada beritahu dia pun. Tapi, saya just go full gas. Maksud tu, saya tak tahulah uh, dia ada kat belakang ke tak ada. Saya just pergi je. Sebab saya cakap, nak ni. this is part of my training kan. Waktu, waktu ni lah saya nak cuba. Uh, cuba taktik sebegini sebab dekat dekat kejohanan besar saya jarang dapat peluang untuk gunakan taktik long sprint ni uh, Senko ni. Uh, jadi uh, dalam kepala saya saya berharap Shah ada belakang saya so nanti dia dapat potong saya dekat finishing dan saya harap uh, ni lah tak adalah pelumbu Australia nanti akan berhimpit dengan Shah ke apa. Jadi saya just go full gas uh, dan bila saya sampai ke Seekor tak akhir tu saya dapat rasa lah ada orang datang sebelah saya tapi saya just keep Kayu saja, dan saya nampak ada orang potong, nampak baju hitam, nampak syah, okay. So saya feel happy lah for him. Uh, makuri or oikomi oikomi. So saya biasa, saya biasanya makuri dengan oikomi lah. Saya punya tati, tapi uh, bila lumba-lumba macam ni saya akan gunakan untuk buat senko lah, untuk pergi long sprint lah. Sebab long sprint ini uh, it's a good training lah untuk lead up to the big competition. Sebab uh, bila big competition tu kita mudah untuk buat Senko ni sebab banyak strong rider yang long sprint kan uh, so saya just gunakan taktik tu mungkin saya boleh gunakan untuk di uh, march nantilah Australian Championship sebab saya banyak nak buat long sprint lah sebab saya memang tahu kelebihan saya untuk middle dengan short distance tu memang eh middle dan uh, short sprint tu memang saya punya kelebihan saya memang uh, very explosive uh, so untuk uh, part of the preparation untuk Olimpik ni saya nak fokuskan lebih kepada long sprint lah sebab saya tahu uh, nanti di Olimpik bila motorbike buka je mesti dah start dah high speed semua masa lumba nanti. Ya yeah, of course memang uh, kalau dilihat memang syah antara pelumba ataupun atlet negara kita yang sepatutnya diberi perhatian juga kerana beliau mempunyai ability untuk membuat kejutan besar di sukan Olimpik nanti. Kalau kalau kita dapat lihat di kejohanan sukan Commonwealth yang lepas Beliau memang telah membuat kejutan yang besar sangat sebenarnya. Eh uh, Shah sudah mengalahkan Matthew Glazer yang mana ketika itu Matthew Glazer adalah juara dunia dan juga pelumba yang mencatat catatan terpantas. Jadi first round knockout Shah kalahkan beliau. So so satu berita yang memang besar dan gempaklah waktu tu masa dekat uh, Athlete village. Uh, dia panggil apa, lah macam kekecewaan ke ke besar buat atlet Australia waktu tu kan eh, sebab dia memang Uh, apa, one of the uh, gold medalist contender untuk tim Australia jadi saya, saya tengok Syah memang dari segi performance daripada physical ability dia memang semua dia ada semua uh, cuma mungkin uh, experience aku lah dia nak kena gain throughout the year ni mostly Olympic sebab Olympic ni uh, is a totally a different game lah uh, different level uh, saya percaya dengan berasinya di Olympic nanti akan uh, memberikan banyak kematangan lah buat Syah. so saya harap beliau belajar dan gunakan uh, peluang ni se sebaik mungkin lah. Uh, saya tak sure percaturan taktik pula kalau dua pelumba dapat ke final tapi of course lah kalau ada dua dua pelumba kita ke final maksudnya ada lebih chances lah untuk kita deliver gold medal. Uh, tapi tak sure apa percaturan jom pula sama ada uh, kita kena bekerjasama ke ataupun tak ke. Usually kalau kita race kita race as a professional lah. Uh, walaupun dua dua negara yang sama berada di final kita jarang berpakat lah uh, biasanya kita akan uh, kita akan uh, gunakan taktik masing-masing tapi because it's Olympic uh, kita nak dapatkan pingat emas tapi saya tak sure yang tu mungkin kita perlu bincang balik lah dengan jurulatih dan sebagainya sebab tu tapi of course kalau ada dua tu lagi bagus lah sebab uh, one or another mungkin boleh apa mencapai kejayaan so lebih chances lah Oh uh, untuk kalau tanya untuk dominate tu tak sure lah sebab kita orang pun pergi sana bukan untuk dominik uh, perlombaan tu pun tapi kita gunakan uh, lebih kepada kita punya preparation lah macam saya beritahu sebelum ni uh, kalau kita nak menang kejohanan tu kita fokus untuk menang jadi uh, tak tercapailah objektif utama kita sebab uh, yang kita nak menang adalah di Olimpik nanti jadi uh, seperti saya beritahu banyak kali sebelum ni kita perlukan tournament untuk kita asahkan balik uh, kita punya racing skill kita punya risk tactic, uh, kita punya timing tu. Timing tu penting bila berlumba sebab bila kita berlumba at the high level dengan all the top gun, timing untuk membuat uh, acceleration ataupun bila kita nak buat uh, sprinting tu penting sekali. Kadang-kadang uh, kita terlambat sedikit ataupun terawal sedikit itu boleh mengencakkan kita punya taktik lah untuk menang perlumbaan. Uh, jadi bagi saya untuk pergi ke Australian Championship nanti ni, bagi saya lebih kepada untuk uh, training lah. Training dan juga untuk uh, just focus on tactic masa lumba lah. Saya tak ada fikir untuk menang. Tapi kalau menang tu of course satu bonus. Uh, tapi uh, kalau ikutkan dalam kondisi yang kita berada sekarang ni. Uh, of course kita kita rasa kayuhan kita tu agak berat sikit. Uh, kita cepat penat. Uh, recovery pun lambat sikit. Uh, macam lumba bahasa uh, weekend lah itulah. Uh, after kita habis lumba tu memang kita penat lah. Penat macam. Rasa penat sangat. Uh, macam kita perlukan seminggu untuk recover macam tu kan. Tapi uh, kita, the reason kita berlumba oh, dalam keadaan penat ni untuk body kita adapt dengan kepenatan tu. Untuk kita fight uh, all the obstacle yang kita ada tu lah. Uh, so, uh, itu yang penting lah untuk, untuk improvekan lagi performance. Uh, jadi, uh, di sana yang penting Uh, dia punya uh, the level of competition lagi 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 tinggi uh, kita jangka last time dia orang bagi tahu mungkin New Zealand pun akan join which is good lah lagi lagi highly competitive. Ah uh, so macam saya saya suka kalau perlumbaan tu lagi ah uh, lah lagi banyak ah uh, perlumbuh yang yang uh, high level. Uh, yang paling yang paling saya nak berlumba adalah of course dengan Matthew Glazer kerana uh, saya rasa beliau adalah salah satu pencabar jugaklah untuk di Olympic NT dalam acara sprint uh, dan juga carrying. Uh, so masa last time tu saya dah dapat beat dia, masa tu dia dalam in a good condition which is good. Uh, tapi of course performance tu kita naik turun-turun turun, kan. Uh, jadi kita nak cuba uh, belum boleh lagi sekali nak tengok macam mana keadaan uh, untuk kita buat adjustment lah kalau perlu